teh gini ya. Nah, kita syukur pada Tuhan banyak-banyak. Kita boleh muzakarah awak peringat tu bersama untuk menghidupkan hati kita. Ya, hati kita ni ralik eh. Eh. Sebab tu ya kena ada nasihat semua tu. Ada nasihat, ada tazkirah. Nah, kalau kita tahu perkara tu, kita tahu kita dok nyanyi semua dah tu. Tapi dia kena ada orang yang mari tolong we kita berdenyut. Nah, denyut dah. Kalau tak ada mau tak tolong gosok we, tak tolong cuik ya tak geli tu. Orang cuik ah geli, denyut. Ingat tu bangi, ingat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, kita boleh ilmu banyaklah daripada ustaz kita pada training. Saya ada dua karakter ayat Allah Subhanahu Wa Taala jadi akhlak kita ni di bulan Ramadan ni munasabah benarlah. Ha, kita tengok pada dua ayat ni dalam surah Ali Imran. Dalam surah Ali Imran saya sentiasa dok baca ayat ni. Surah Ali Imran ni. Yang pertamanya di Allah Taala kata أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Saya dok renung ayat ni, masya-Allah. Akhlak ni dekat benar dengan orang puasa. Ya Quran ni apabila kita baca dia, ya kita kena hipung. Karena Quran ni ya mensyarah gimari di antara Quran. Ya tak belaga. Karena Tuhan dia Allah Taala ni, ya kalam dia. Sebab tu ayat tu mari antah tibai ayat lain. Kita nak percaya satu ayat tu gi ambil ayat Tuhan tu mari antah tibai. Kita dah dengar ayat puasa ni Tuhan kata la'allakum tattaqun. Lah itu. Quran Tuhan kata hudal lil muttaqin. Cuba kita pecung dua tu. Ulama dak ayat tu kita dah dengar tok guru dak mengajar. Kita puasa la'allakum tattaqun. Puasa dah mu boleh takwa. Mula mengalah seolah kata kita puasa si hari itu tidak kita tidak cedek bekah, tidak cedek bekah, bekah mana hati lah. Bawa balik malah disyarat kita terawih. Terawih ni orang panggil apa nama rahsia dia nya dengar Quran, dengar Quran dalam semaya. Ya, tak suka dengar Quran luas semaya. Dengar dalam semaya Allah kita cagok mula mengalah semaya tu. Sebab dia hubungnya pula dengan buku puasa kita. Buka puasa yang teruk sangat lah. Karena kita nak semai terawih, nak dengar Quran. Kalau kita teruk belakang, ya kita lapar kat teruk belakang, ya semai jenderal lah. Jenderal tak boleh pergi Quran tu. Maknanya Quran hudalil muttaqin dengan puasa la'allakum tattaqun. Puasa la'allakum tattaqun, mutaqwa. Bekah kita malak lah, siang hari tu. Malak nak buah bekah lah. Ambil Quran tu, dengar pula dengar lah semai. Sebab tu tengok tu imam teriak lah, dah semai. Tok Imam Mekah lah leh. Kita beli kawah dah, beli kawah tak rumah tu. Klik dengar lah Tok Imam Mekah, Tok Imam Madinah baca tu. Kawah bukan nak tengok golang, tengok Tok Imam maya. Tengok dia baca tiap lah dah. Amal-amal Tok Imam baru-baru ni, Masya Allah. Tok Imam muda-muda, yang baru latih pun. Baca sedap-sedap, dengar tak puas. Wallahi dengar tak puas. Kita buka terosak yang ada sama kita, buka YouTube. Tekan nama Tok Imam yang kita sedap dengar. Dengar tak puas. Tok Imam sedap-sedap baca. Dengar suara ni, rasa tak saya dengar orang lain. Sedap dia. Bawa dengar orang lekat orang ni pula. Tok Imam, cuba baca tengok Tok Imam Mekah. Baru ni pun, Syekh Bandar. Masya Allah, baca sedap. Abdullah Johani pun dengar sedap. Syekh Ayub ni, kau hidup-hidup lagi tak dengar mana dia. Boya mati, tak dengar dia. Masya Allah. Syekh Ayub, baca sedap baca. Nah, tengok tak email baca tiap lah tu buat ya. Bah kita dia makan banyak tak tiap dah semaya. Nah.
Tiak bukan tiak riak lah deh, tiak ikhlas tu dia takut pada Allah Taala. Allah. Tuhan kata, cuba tengok ayat ni. Puasa la'allakum tattaqun, Quran ni hudan lil muttaqin. Karena ya Tuhan nak bagi syurga lah. Ya pau duk di syurga ni. Sebab tu mari maghfirah. Mari syurga. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum. Eh Muhammad muayatlah. A'unabbi'ukum bi khairin min rabbikum. Boleh tak aku nak wayak benar lebih baik? Lebih baik lagi daripada Tuhanmu. Tuhan wayak belum ada tu ayat ke apa? Wayak tu zuyyina lin-nasi hubbus syahawat minan nisa' wal banin wal qanatiril muqantarah. Nah, minaz zahabi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'ami wal hirs zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Tu habillah tu. Oh tu dihiyah untuk manusia kasih pada syahwat. Mula-mula sekali syahwatnya orang tino. Anak harta banyak. Mah perak. Wal khailil musawwamah. Apa nama ni kuda molek. Kena air dah kuda molek. Wal an'ami wal hirs. Apa nama ni? Nate perak. Dan juga kebong tanam ni. Allah. Pia yang tak kena ni. Kena berlaku mula dia retina mula satu kali. Kena berlaku retina. Nah, boleh sorang nak dua tak itu. Allah musta'an. Ning jadi Tuhan kata lepas tu tu boleh aku nak oyak lebih molek pada waktu lagi. Pasal ni molek dah tu. Bukan retina tu Nabi kata kena khairu mata'id dunia, sebaik-baik kesedapan dunia retina ni. Tapi al-mar'atu salihah lah, retina salihah mulai laku ni reto, kebong, nate mah, perak. Tapi tu hewa yang kata aku nak wayak ni hok lebih molek lagi untuk lillazina taqaw inda rabbihim, untuk orang yang takut. Bik suruh puasa tu, puasa tak payah suruh puasa ni. Suruh puasa buat tenwi takut. Buat takut tu jadi hok molek lagi. Jannatu tajri min tahtiha al-anhar. Kebun syurga. Ya kebun dah dah tak dunia ni. Tapi hok nu kebun syurga. Tak serupa hok tak dunia ni. Hok dok syurga nu tajri min tahtiha al-anhar. Sungai dok mengalir dia bo. Sungai dok mengalir lah kebun tu. Sungai masuk star kan dok khalidina fiha, kekal lah situ. Kita star dunia ni star ya. Tapi syurga tu tawon, pamnak tawon ya syurga. Lepas tu tak sudah kada tu buat tino, buat sebut dah kat dunia tu akhirat ini pula tino. Wa azwajun mutahharah, tapi hok nu yang mutahharah hok le syurga tu tah dunia mari mana mutahharah. Ada hei lagi, ada nifah lagi, ada cemah tu cemah ni. Tu tah dunia. Tapi hukum wa azwajum mutahharah. Orang tin hok dicuci daripada segala-gala benda kotor. Sekali dengan akhlak pula ulama kata akhlak juga mutahharah, akhlak comel. Buat dunia ni. Dia tak ada boleh belaka. Tak itu. Wa ridwanum minallah. Tu usah kali. Lepas tu redha Allah Taala. Untuk dia ni lillazina taqaw, untuk orang takut pada Allah Taala. Siapa dia takut ni? Orang puasa, orang takut ni. Orang puasa. Wallahu basirun bil ibad. Lepas tu mari lepas tu allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Siapa dia orang tak ni? Umma Allah Taala ni. Orang hok berdoa. Rabbana hai Tuhan kami, innana amanna, kami beriman dah kepada Tuhan. Sebab tu faghfir lana dhunubana, pula dosa-dosa kami ni. Wa qina azabannar, jagalah kami selamat pada neraka. Orang tak ni, orang tak ni. Orang takwa ni. Lepas tu Tuhan wayak lagi. Sifat buat dia tu. Siapa dia lagi? Alat ayat ni, ayat ni. As-sabirina. Mula-mula sekali. Orang sabar. Sobat. Puasa ni sobat ni.
Puasa di antara amalan nak ajar kita sabar. Nah, tak sabar tak ada. Sabirin. Sabar. Wasadiqin, orang benar. Puasa juga. Puasa juga ajar kita benar ni. Tak ada ayat semua ni, ayat semua atau puasa ni walaupun ayat kita koma dekat dengan kau dah. Koma meh maye. Kita terlelah dah. Biar tengok kalau kita terlelah tu. Tak ada biar tengok. Tapi kita tak terlelah ayat tu. Ah, siapa kak Elios tengah-tengah tak terlelah tak aku batal puasa. Dok kemai Elio tu jamai dulu buh apa? Buh pasir le. Dalam kopi susu. Tak, kita ingat kau budak-budak kalah tu. Dah lagi tu. Tak buah kesi. Lepas tu ludah dia tu, pong ludah dia tu. Takut batal puasa. Saat ni air dalam mulut kita tak telah. Apa tu? Jujur kita dengan Allah Ta'ala. Ini waktu saya kata lah hadir kursi tu. Ya da'u ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu min ajli. Ya tinggal tak makan, tinggal tak minum, tinggal tak tidur dengan isteri dia waktu sehari. Apa? Min ajli, kanakku. Ini as-sadiqin wal-qanitin, orang selalu tu'a, patuh tu'a. Wal-mumfiqin, dan orang belanja, masya-Allah. Ramadan ni. Belanja. Orang semaya, orang puasa yang tak kedekut dah. Tak kedekut dah semaya puasa. Belanja. Boroh. Wal-mumfiqin belanja. Wal-mustaghfirina bil-ashar. Dan pada waktu sahur dia istighfar pula ustaz ayat ni. Eh, waktu sahur tu hewi tawari ustaz baca hadis ni. Apa wi tawari kata, "Pia hok doa, aku nak wi. Pia hok minta, aku nak wi. Pia istighfar, aku nak apung." Ni saat ni sama ke sahur. Wal mustaghfirina bil ashar. Siapa dia nak tengok secara lanjutnya tafsir, kita tengok dalam surah tu Al-Imran. Ini dah. Surah tu Al-Imran. Dalam dua keping lepas ada tu. Lepas ada Al-Imran awal-awal tu tak? Ha, tak ingat ayat berapa. Dalam surah Al-Imran juga, ia berhubung dengan apa? Saya tengok tu dengan amalan orang puasa. Dengan akhlak orang puasa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Ini surah Imran ke? Abang ni nak tanya semua dah. Ah, sedap ayat ayat ni. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Nah, kita ada kaca muttaqin ni qira'ah tu hudal lil muttaqin. Puasa pula la'allakum tattaqun. Tu hai ayat tu. Wasari'u, cepat-cepatlah fu'amu. Cepat-cepat. Segera ila maghfirah, kepada keampunan Allah. Maghfiratin min rabbikum, maghfirah daripada Tuhan kamu. Takkan puasa boleh tu. Kita baca ni, man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Man qama lailatul qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Mana semua tu amalan untuk pergi pada maghfirah tu hai. Puasa, tarawih, qiyamul lail, beribadat pada malailatul qadar. Kalau gitu kita kena wasari'u untuk puasa, untuk tarawih, untuk qiyam malam-malam Zulqa'dah. Atau mana ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin, dan kepada surga. Arduhas samawati wal ardh, yang seluah-luah. Tu ayat kok lebar surga. Lepas tu kok banyak tak kena kecil, ulama kata. Seluah-luah langit bumi surga. Uiddat lil muttaqin, cede untuk orang takwa. Disedia uiddat lil muttaqin, untuk orang bertakwa. Siapa dia pula orang takwa? Ha, ni mari ni pula. Allazina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'. Orang-orang yang selalu belanja harta dia. Pada masa seni, masa mudah dan masa susah.
Kita tanya lagu mana belanja pada masa susah. Seni tak apa lah. Seni banyak. Banyak-banyak orang seni. Banyak ya weh. Ikhlas lah dah. Weh ikhlas kan Allah. Berjamaah molek weh tu ikhlas kan Allah. Belanja orang seni. Fisara. Puya susah pun belanja juga. Mana tak orang mayan dia tak ada. Hoci dah. Susah belanja juga. Ulama kata, ini maknanya supah Nabi ajar kata, la tahqiranna minal ma'rufi syai'an. Jangan kamu mempelekeh daripada benda molek. Walaupun sikit. Senyum manis, Allah, senyum manis. Sedekah dah. Sekok cerai boleh ada tu bagi-bagi. Jangan hidup pelekeh. Sekok tu. 2 kok, 20 kok jangan pelekeh. Sebelah watama. Sebelah watama. Nabi kata ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah. Muntakuklah kepada neraka walaupun dengan sebelah watama. Kalau boleh buat kamu selamat pada neraka walaupun melalui sebelah watama, mu jangan nak pelekeh dia. Kita ada sebelah watama ya. Wih kan Allah. Ha ni mana alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Boleh kira lagi kan itu. Belanja boleh lagi. Tapi hak ni saya untuk diri saya saya rasa berat. Wal kaziminal ghaiz. Walhana ni wal kaziminal ghaiz ni. Orang boleh genggam marah. Biar tak genggam marah. Marah nak nepuh tu biar dia gelegak dah leh. Genggam. Kalau merah-merah muka itu merah muka biar lingong merah. Tapi tak tubik marah ya. Tak tubik dengan mulut, tak tubik dengan kaki tangi. Kalau tubik tak boleh gengar tu. Tubik menepuh mulut, pung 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 menepuh mulut. Tak ada gengar marah. Marah dok duduk. Marah tak ada marah. Dia orang buat benda wi kita marah, marah dah. Karena kita manusia ni. Kalau tak marah, kan dia lah tu. Marah dah marah. Tapi ya gengar marah dia. Tak tubik. Kalau kita tak boleh gengar, sepak lah, gocoh lah. Tak boleh gengar, maki menyumpah lah. Tapi gengar boleh. Wal kazimin al ghaib. Kau ni pun orang puasa juga ni. Cuba-cuba tengok. Pecung. Orang puasa juga. Kau Nabi kata ni. Fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyakul inni saim. Kalau ada orang mari tering-tering mari maki kamu. Mu kata aku puasa ustaz ya ni. Aku puasa. Ha tu. Tu makna berik marah. Berik marah. Marah dah berik marah. Wal kazimin al ghaib. Pahak tinggi laginya. Wal'afina 'aninnas, dan orang boleh beri maaf kepada orang. Hak ni tinggi lebih pada gengai marah lagi. Bahasa Allah Taala. Marah dah tak ni lah, tapi gengai tu takwa dah tu. Takwa dah tu gengai marah tu. Hak tinggi lebih pada tu lagi, maaf be. Tak ada apa ya Allah comel sungguh hati ni. Lebih ya siapa lebih delete lebih dah delete lebih dah dalam memory dia tu lebih tak ada marah lah. Saya dengar tak orang Nabi kata fu'amu nak tengok ahli syurga tengok orang tadi lihat buat dia bakal kata tengok pi Nabi kata ahli syurga bakal tengok oh ya ni Nabi kata ahli syurga pahal kan nak tahu tahu dia buat gap namu amal lepo dia jadi ahli syurga. Ada salah seorang sahabat lagi minta nak tidur sama dia. Nak tidur, nak tengok kata dia ni buat penama. Nabi kata ahli syurga. Pergi tidur dia juga malam. Tidur semalam tak ada nampak ada buat fisik hangat. Buat kita ya ni. Kata bangun geduk tu yang mulai apa cerah. Dah. Tiga malam rasa pelik. Hei, mu buat penama sangat kau boleh Nabi kata mu ahli syurga. Banyak. Dah, baik tu aku. Dia kata banyak tu. Ayat tu ada dosa. Aku ni kata biar nak tidur. Aku buat biar marah kat orang. Maaf lah kau. Boleh buat dah itu. Kau ni kata ni amal aku ni. Tak ada buat amal banyak lagi dia. Tapi ni kau ni ya. Hati dia boleh buat tu. Tak ada murid kat orang. Ha ni persiapan kita. Payah tak ni? Payah. Saya wayak ni. Saya boleh wayak dengan mulut gitu ya. Tapi dia sanggup buat-buat ah. Nah, wayak kuat kita gagah-gagah tu lah. Saya tak gerak.
Tapi buat kita gagah tu kita buat anjuk wal afina anin nas. Ambil lah Ramadan pada tahun ini. Ambil doa sah ni buat orang panggil apa? Buat syiar kita bulan Ramadan. Mana? Ambil doa ni buat syiar kita. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kita bakat dah baca biar kita mayat-mayat. Patibak telah hari kita. Payah tak tu payah. Ngak orang hak mati dah nun tak sah dok. Tak sah dok buat bukulah ngan dia yang mati dah. Tuhan ajar so kita berdoa ya hak mati dah. Tak ada suruh mari tarik mari buat musuh dengan dia pula dah. Apa pasal dok balang orang mati? Tak ada labo. Kita kalau dia mati dalam Islam, kita kena kata dia orang Islam. Kewajipan kita Rabbana ghafir lana. Mula-mula kali minta kita tu. Rabbana ghafir lana, hey Tuhan ampunlah bagi kami. Wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Dan ampunlah hey Tuhan kepada saudara-saudara kami hak dia beriman belum pada kami. Puak muhajirin tu dulu lagi dia beriman. Puak ansar tu dulu lagi dia beriman. Apa apa kita dok maki puak dia? Maki kat Abu Bakar, maki kat Umar, maki kat Osman, tu jelas kali. Apa pasalnya? Ataupun kita buat kecek, kecek tak boleh ke ulama-ulama tu. Jasa dia banyak. Misal kita gitu kata ke Ibn Hajar ke, gitu kata ke Imam Sayuti ke, kita gitu kata ke Imam Nawawi ke. Kita dok bakai ulama kita dok tuduh. Apa pasal kita? Doa tu hak jasa doa ya. Bahawa dok sama hidup lagi ni. Tu yang kata kena. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Eh Tuhan, mu jangan jadilah dalam hati kuning ghillan. Apa nak ghillan? Dene, deki lil ladzina amanu terhadap orang beriman. Jangan. Amu payahnya tak mahu ada berasa deki sesama orang beriman. Hak ni ni jale kepada maghfirah Tuhan. Rabbana innaka raufur rahim. Nah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Saya dok tengok tu. Eh munasabah sungguh buat tebab mari ni sebut Syaban tu kita dok baca hadis kan. Hadis Nabi yang kata suhai tengok malam tu tengok pada hamba dia nak maaf belaka kecuali orang bersyirik dengan orang yang tak maaf ke orang duk baro ayo kikis dek nu lagi untuk nak masuk bulan ni bulan Ramadan ni kita ni apa kita duk bersumak dengan orang mana kita nak boleh maghfirah Tuhan nak pun dah tapi untuk orang duk kelahir balah utuh rahim tu ayah tu nak apa kampun ni Tuhan balah dengan mokpok, balah dengan adik-beradik kau lebih dosa banyak nak kikih tu untuk terawih kita nak boleh maghfirah, puasa kita nak boleh maghfirah kita kena buat hati kita ni nah, itulah sebagai nak boleh cukup ya, nak boleh cukup, sebenarnya cukup dah tadi lepas tu nak tambah sikit-sikit jadi cukup masa dah, cukup masa kita nak sembahyang maghrib pada petang ni, kerana janji tu masuk tulis tu dapat kunis tengah dah. Itulah salah silap dan sekali lagi saya ucap terima kasih kepada Ustaz Dr. Usman Yunus dan kepada apa namanya tak ada lupa tu kepada makmum balas soce ide semua terima kasih dan kepada bema kita dah yang dia usaha apa namanya fikir buat majlis pada training. Kita terima kasih banyak-banyak kepada dia jazakallahu khairah dan kepada semua lah makmum yang kerjasama. Nah, lepas tu habis kita bersih atau makan nasi dah lepas ngorek jangan terlupa. Makan nasi. Insya-Allah taala. Nah. Wallahu taala a'lam sallallahu ala nabiyyina Muhammad subhanakallahumma hamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.